Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam merdeka Datuk Seri yang dipertua dan sahabat-sahabat yang berapa tu semua. Jadi insyaAllah ini raun tahun yang terakhir lah insyaAllah pada petang, -petang ni. Jadi sebelum saya teruskan, saya nak merujuk satu firman Allah SWT yang berbunyi A'udzubillahimmanasyaitanirajim, Bismillahirrahmanirrahim, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabi alim tu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yang bermaksud Allah menggunakan perkataan maukah kamu aku memberitahu kamu satu perniagaan yang dapat menyelamatkan kamu daripada api neraka pertama kamu bertakwa pada Allah yang kedua kamu bertakwa pada Rasulullah SAW dan dikira kamu memberikan harta-harta kamu, mengubah harta benda kamu dan tenaga kamu untuk perjuangan kamu. Dan ini lebih baik bagi kamu kalau kamu mengetahui. Dan Datuk Seri yang dipertua dan sahabat-sahabat yang berhormat senatus semua. Sekarang ni akta insolvensi 1967 bermula 1967 yang telah melalui siri-siri pindaan sehinggalah kepada hari ini. Di mana pada 1976 bermula dengan angka 1,000 dan pada hari ini uh, ditetapkan pada kadar 100 ribu. Cuma macam ni ya, Tan Sri Saya ingat masa saya umur tujuh tahun, nak beli nasi belauk di Kelantan tu 20 sen masa tu. Sekarang ni dah tinggal ingat sen. Saya ingatkan saya, dulu-dulu graduan engineer, insinyur, keluaran UTM ke, keluaran Universiti Melayu ke, pada 1980, 81, 82, 83, gaji permulaan mereka RM985. Sekarang ni sudah RM3,500 lebih. Ini mana? Pada tahun 1988, rumah teres di Subang Jaya sekitar RM88,000. Subang so, Jaya sekarang ni dah 1 juta. Maknanya itulah kos perniagaan. Itulah kadar inflasi. Sebab itu bila kerajaan mengatakan KDNK sentiasa positif, meningkat 5%, meningkat the next following year 7% dengan izin. Naik naik naik. Maknanya pada satu ketika size cake tu bersaiz 100 juta. Bila naik 5%, maka dia akan jadi 105 juta. Bila naik lagi 10%, dia akan jadi 100 11 juta. Maknanya kek semakin besar. Sudah barang tentu orang yang menjalankan aktiviti perniagaan dulu-dulu mungkin dengan kadar tersebut memadai untuk memulakan perniagaan. Tapi sekarang bila semua benda melalui kenaikan, tak ada benda yang jatuh harga ni. Datuk Seri Menteri semua naik. Ah ha, semua naik. Jadi bila semua naik, maka saya rasa wajar sangat untuk dinaikkan kadar yang layak dikenakan charge kembackan daripada 20 eh, daripada 50000 daripada 2017 kepada 100000 hari ini bukan jangan terhad setakat covid musim covid saja bahkan mesti dilanjutkan selepas pada musim covid kenapa kita dengan izin kita mesti melahirkan community peniaga community Berniaga Khususnya di kalangan anak-anak muda Mentaliti, minta maaf Mentaliti khususnya orang Melayu Jangan terlalu bergantung Pada bekerja dengan kerajaan Supaya ekonomi itu bergerak Dan mesti Kerajaan menyediakan berbagai-bagai Infrastruktur, sistem-sistem galakan Jadi bila terlalu Bila 50 ribu Kita telah tetapkan bankrupt Memberi satu ketakutan Satu hambatan kepada anak-anak muda Untuk berniaga Alhamdulillah saya rasa bersyukur saya tahun 83 grad hjaz hukum tanah kepujian UTM daripada 33 orang 10 orang yang grad saya termasuk dalam 10 orang tu lain semua grad satu profesor Tan Sri tahu lah benda ini saya 10 orang je yang keluar daripada 33 alhamdulillah daripada 10 tu saya orang pertama meniaga 83 84 saya terus buka perniagaan sendiri jadi saya nak menceritakan bahawa takut. Saya ajak kawan-kawan, mari kita meniaga. Saya ajar, tapi banyak takut. Jadi sekarang ni, kalau kita kembangkan lagi, luaskan lagi value dengan izin daripada 50 itu, kita memberi satu kegalakan kepada anak-anak muda. Khususnya kerajaan juga mestilah menyediakan satu bentuk pinjaman yang juga lebih besar daripada angka tersebut. Sebab itu sekarang ni kita nak tengok. Kalau kita terlalu menakut-nakutkan, maka sudah tentulah kita tidak memberi galakan dan peransang kepada mereka-mereka ini. Cuma kalau boleh, kerajaan cuba fokuskan kepada sektor-sektor yang akan menjadi sektor masa depan. Sektor-sektor yang akan memberi pulangan dengan izin return yang baik pada masa yang depan. Sebab itu, saya dalam sebab ini, saya nak melihat kepada nak membuat pertanyaan lah kepada yang berhormat menteri, kepada pihak kerajaan. Ada satu uh, clause yang mengatakan, apa maksud dia, yang dikata sekiranya menteri berpuas hati, terdapat hal keadaan khas, dan ia tidaklah berlawanan dengan kepentingan awam, untuk berbuat demikian. Kalau boleh saya minta uh, pihak kementerian jelaskan, apa maksud ayat tersebut tu. ...berkepentingan awan dan berlawan dalam bentuk mana. Ha. Kemudian dalam subsection 1B juga dibacakan bahawa subsection 1B yang dicadangkan bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi status petition kebankrapan yang dikemukakan oleh pempetition pemutang terhadap penghutang selepas perintah yang dibuat di bawah subsection dalam bracket 1A yang dicadangkan terhenti atau tamak tempoh. Dan saya juga ingin bertanya, oleh kerana kadar ini telah dinaikkan, bagaimana berlaku dengan mereka-mereka yang telah pun dikenakan, Dicashkan dengan kebankerapan, yang value dia dengan izin, tahap RM50,000. Dan sekarang kita naikkan, boleh tak boleh kelompok ini, kita uh, re, uh, kita negotiate dengan izin, renegotiate balik dengan institusi-institusi perbankan, supaya mereka ini dikeluarkan daripada kelompok yang diklasifikasikan sebagai golongan bankrupt supaya mereka ini diberi dibenarkan dibenarkan semula untuk menjalankan aktiviti-aktiviti perniagaan dan saya juga mahu kerajaan menjadikan contoh-contoh kerana banyak di kalangan kita ni orang Malaysia ni sama ada bangsa Cina ke bangsa India ke bangsa Melayu ke yang memulakan perniagaan dan mereka bankrupt tetapi mereka menjadi seorang yang berjaya akhir-akhir ini. Nah, saya tidak segan untuk mengatakan di sini antara contohnya dengan izin ayah pada Tan Sri Francisio YTL. Satu tahap dia sudah give up. Dia dah more or less dah duduk berkeadaan itu tetapi dengan projek-projek bantuan kerajaan khususnya hospital-hospital build and design menyebabkan dia bangkit semula selain daripada uh, IPP uh, yang di, diberikan di Paka dan juga di Pasir Gudang. Tapi sebelum tu mendiang Yo Ten Lee dengan izin dah dah give up lah. Pasal dia melalui satu zaman, melalui satu satu period uh, ekonomi meleset sekitar tahun 8, akhir 80-an, maka dia sudah give up. Begitu juga kita tengok di seluruh dunia yang jadi trend berapa banyak kumpulan-kumpulan terutama yang terkena dengan George Soros punya uh, currency speculator all dengan izin banyak mana billionaire-billionaire di Asia Pasifik yang bankrupt di antaranya Dewu. Dewu tu dia lari ke Perancis. Dan tapi ada yang kena tu yang terkena yang bangkit balik. Yang yang billionaire, -billionaire ni. Jadi kita boleh ambil contoh kelompok-kelompok ini supaya menjadikan satu inspirasi dan juga sebagai satu aspirasi kepada ha, kepada orang-orang mereka-mereka yang ingin meniaga ini supaya jangan jadikan bankrat itu satu halangan bahawa ha, Tuhan sudah tu sudah tu Tuhan tu, sudah tidak sayang padaku lagi. Ha, macam tu dunia sudah berakhir bagiku. Tak boleh. Pasal kita meniaga memang kita sentiasa berdepan dengan situasi competition yang tough tetapi siapa yang tough dia survive lah dengan izin di sebab itu saya nak supaya sangat menyokonglah usul-usul kerajaan ini demi menggalakkan lebih lama lagi kelompok-kelompok niaga terutama di kalangan anak-anak graduan kita dan juga belia-belia uh, kita supaya dengan jumlah yang lebih besar untuk dikategorikan sebagai kelompok bankrupt akan memberi satu keberanian kepada mereka Karena sekarang ini adalah zaman persaingan. You have to compete dengan izin. Kita tak mau lagi kelompok yang sentiasa berharap. Jadilah tangan yang memberi. Jangan jadi tangan yang menerima. Karena sangat mulia tangan yang memberi. Daripada tangan yang menerima. Karena orang yang berniaga ni insyaAllah. Dia dia akan menjadi tangan yang memberi. Daripada keuntungan perniagaan dia. Tapi kalau kita sentiasa nak makan gaji sebagai dengan izin. Maka kita terhad daripada dari segi Uh, keupayaan kita mana dengan izin the real talent kita tu uh, tak dapat ditonjolkan tetapi kalau kita melatih dengan jangan memberikan kata-kata yang menakutkan insyaallah kita merupakan satu catalyst dengan izin kepada kelompok-kelompok niaga kita lah sepatutnya memberi perangsang masalah uh, rugi jatuh banklah tu jangan satu, menjadi satu hambatan atau dengan izin hindrance kepada uh, aspirasi anak-anak muda kita Jadi saya sangat menyokong Cuma saya minta uh, kalau boleh uh, ditengok tadi Dengan saya memberikan perbandingan harga-harga gaji tadi Harga harga rumah, harga makanan Saya dah beri sebagai, sebagai sampel-sampel tadi Supaya menel, melayakkan lagi uh, Untuk kerajaan meningkatkan uh, kadar kebangkapan daripada 50 ribu ke 100,000 ribu, cuma saya nak tahu lah lebih kurang kalau boleh uh, pihak kerajaan sediakan sedikit statistik eh uh, menihat pada omo-omo. Omo yang bankrap eh uh, misal buat lebih dalam dalam uh, dalam gap dengan izin dengan gap 10 tahun 10 tahun okey omo 20 20 tahun ke 30 tahun berapa? 30 tahun ke 40 tahun berapa? Mana gap gap jidar-jidar uh, tu? jidah dah kumpul kelompok-kelompok Kita nak tahu Supaya kita boleh tengok Peratus mana Berapa peratusan orang muda yang ter, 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 Terlekat dengan kebangkapan ini Dan satu lagi saya mintanya Memanglah Kebanyakan anak-anak muda kita Kalau dia tak careful dia, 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 dia tak careful Maka dia ni bankrupt Lebih kepada kerana uh, Penggunaan kad kredit Penggunaan kad kredit Tapi kalau dia beli rumah Dan juga sebagainya InsyaAllah Harga rumah ni Harga hartanah ni Umumnya umumnya makin naik dan dia nilai dengan izin value untuk dia cagarkan tu akan lebih tinggi. Jadi saya mohon menyokong dan uh, kalau boleh uh, jelaskan dengan sejelas-jelasnya pertanyaan saya sebentar tadi. Wallahualam. Wabillahitaufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.